warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Selasa 29 bulan Jun 2021. Okey, buka tingkap. Ambil udara luar sikit. So, sampai bila PKP kita ni? Aku pun tak tahu. Aku rasa boleh kata hampir semua orang pun tak tahu lagi. Sebab jumlah kes harian setakat ni pun masih lagi tinggi. Dan hari ni aku pakai lavalier mic. Aku tak pakai shotgun mic. Sebab aku ada benda nak unboxing lah. Aku ada beli satu barang. Kejap lagi kita unboxing. So, untuk PKP kita ni, so aku kerja macam biasa, pergi ke HQ, packing barang, lepas tu settle kalau ada customer nak beli laptop ataupun nak beli printer ke atau nak beli aksesori ke. So, yang itu yang under aku punya sendirilah. So, aku akan kena settle benda tu sendiri kat sana lah. So far, sekarang ni online punya demand dah macam kurang sikit. Awal-awal hari tu memang sangat banyak nak kena packing. So, sekarang ni dah start slow down, tapi benda lain pula yang banyak jualnya. Hari tu jual banyak cooling pad ni, banyak jual apa ni, keyboard pula. Dia macam ada trend lah. Aku pun tak sure, mungkin awal-awal hari tu dah lenjang keyboard sampai nak rosak. Ni keyboard rosak baru beli baru lah kot. Kebelakangan ni pun kita banyak dengar lah kisah orang bunuh diri, terjun apartmen, gantung diri kan. Jadi kita boleh nampak lah kesan dari PKP ni juga sebenarnya, depression dan sebagainya. Sebab bukan semua orang time PKP ni boleh survive, ada yang tak boleh survive kan. Jadi itu tekanan kan. So aku cakap tadi aku ada beli barang kan. Jom kita tengoklah barang tu kan. Aku sembang sini berceloteh lama pun buat apa kan. Maklum lah dah lama tak buat vlog. Okey, kita tutup dulu. Aduh, sangat. A few minutes later. So sengaja aku buat unboxing kat sini sebab aku malas nak set up banyak-banyak. Kalau korang tengok kat belakang aku tengah main game. Bukan tengah main game lah, aku sebenarnya baru nak on Red Dead Online. Tapi itulah. So barang apa yang aku beli ini dia. Ini adalah Fantech GP12. Ini adalah game controller lah. Okay, Revolver gaming controller. Tujuan aku beli ni sebab apa? Sebab aku punya controller yang aku pakai sebelum ni dah rosak. So kalau kita tengok dekat sebelah tepi, dia ada tulis compatible with PS3 and PC. Atasnya ada logo Fantech. Belakang dia ada gambar produk. Lepas tu dia ada tulis lah best for gaming, play in comfort, feel the action. Lepas tu dia ada tulis sini wired plug and play, soft grip, vibration, dual mode. Dual mode ni aku tak sure benda apa. Aku rasa mungkin yang ni lah, mode PC dengan mode PS3. So kalau untuk jenis macam mouse game controller ni, aku memang lebih suka pakai yang apa ni, yang wired ni. Sebab tak payah pakai bateri, tak payah nak cas apa, cocok je plug and play kan. So belah sini dia ada tulis GP12 Revolver, ni nama dia. So ini adalah produk kedua Fantech yang aku pakai lah setakat ni. Selepas Leviosa mikrofon yang bagi aku sangat mantap dan padu untuk harga yang berpatutan lah. Macam yang ini harga dia dalam RM59 aku beli dekat Shopee. Okay, so aku nak buka, aku nak rasa grip dia macam mana. Bawa keluar. So ada barang jatuh. So macam biasa, Fantech dia akan bagi warranty card ataupun kartu garansi. Ini keluar dari kotak lah. Lepas tu dia ada user manual. Okay, user manual dia, button ni apa, 1, 2, 3, 4 ni apa benda kan. Okay, ini dia punya dokumen. Dan ini produk dia. Wow. Sekejap aku pegang. Kalau ikut grip yang aku pegang ni, aku suka dengan dia punya bentuk dia, pegang sedap. Dia punya analog punya tombol ni pun dia ada coating dengan getah. Okey, lepas tu dia ada Fantech punya logo dekat sini. Lepas tu dia start, select, lepas tu nak panah macam biasa, A, B, X, Y. Atas ni pun dia ada dia punya button dia, R1, R2, L1, L2. Untuk kabel dia ada ni lah, braided dengan benang. So ini adalah benda yang aku beli lah. Okay, aku beli hari Ahad aku place order, Selasa sampai. Alhamdulillah lah, artinya agak laju juga. Dari segi dia punya cosmetic look dia cantik lah, cantik, smart, mantap. Okay, so ini nantilah aku test. So aku rasa untuk hari ini sampai sini dululah. Aku pun malas nak berpanjang-panjangan. So insyaAllah nanti next kita akan jumpa lagi lah. Okay, bye bye.